dunia daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 85,592 kes, iaitu bersamaan dengan 80.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Pada hari ini, 28 Disember 2020, Malaysia telah merekodkan kes harian baru sebanyak 1,594 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia sebanyak 106,690 kes. Justru jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 20,643 kes. Daripada jumlah kes baru berkenaan, terdapat 3 kes import yang mendapat jangkitan daripada luar negara. Manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah sebanyak 1,591 kes. Negeri Selangor melaporkan kes harian baru tertinggi, iaitu sebanyak 697 kes, bersamaan dengan 43.7%. Daripada jumlah ini, sebanyak 593 kes, iaitu 85.1% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lampangan. Ini diikuti oleh wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 164 kes, iaitu bersamaan dengan 12.2%, dan Johor sebanyak 191 kes, iaitu bersamaan dengan 12%. Sebanyak 108 kes, iaitu 6.8% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di lokap, depo tahanan imigresen dan penjara yang membabitkan kluster penjara Jalan Harapan, iaitu 42 kes, kluster Bakti 34 kes, kluster Pagar Siput 6 kes, kluster Tembok 6 kes, kluster penjara Seberang Perai 5 kes, kluster Pagar Bentong 5 kes, kluster Tembok Gajah 4 kes, kluster penjara Sandakan 3 kes dan kluster Kolam Air 3 kes. Perincian penuh jumlah kes mengikut negeri adalah seperti di lampiran 1 dan 2 yang disertakan bersama kenyataan media. Sehingga kini terdapat 116 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 53 kes memerlukan bantuan pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 3 kes kematian COVID-19 pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 455 kes, iaitu bersamaan dengan 0.43% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Yang pertama, kes kematian 453, nombor kes ialah 73,341, seorang warga negara perempuan dari Selangor berusia 62 tahun, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan obesiti. Beliau meninggal di hospital Sungai Buloh. Kes kematian kedua iaitu kes ke-454, kes nombor 89,863, seorang lelaki warga negara dari Selangor berusia 90 tahun. Dia mempunyai penyakit darah tinggi, dislipidemia dan juga gout. Dia meninggal di hospital Sungai Buloh. Kes terakhir ialah kes kematian 455, kes nombor 101,587, seorang lelaki warga negara daripada negeri Sabah berusia 62 tahun, mempunyai penyakit darah tinggi. Beliau meninggal di hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Ingin maklumkan Kementerian Kesihatan telah pun mengenal pasti 5 kes baru pada hari ini, iaitu kes yang pertama, kluster yang pertama ialah kluster tapak bina Jalan Gadang. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah lembah pantai dan ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 13 Disember 2020 melalui saringan bersasar di sebuah tapak binaan. Sehingga 28 Disember 2020, sejumlah 375 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19. Kluster yang kedua ialah kluster Menara Sari. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Ceras, Kepong, Lembah Pantai dan Titiwangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta daerah Kerian di Perak.
Kes indeks by kluster ini iaitu kes ke 99,803 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 24 Disember 2020 melalui saringan individu bergejala. Sehingga 28 Disember sejumlah 51 individu telah disaring di mana 14 kes telah dikesan positif. Kluster yang ketiga ialah kluster Bukit Pasir. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Muar di Johor. Kes indeks by kluster ini iaitu kes ke 100,103 telah dilaporkan positif pada 24 Disember melalui saringan individu berjala. Sehingga 28 Disember sejumlah 14 individu telah disaring di mana 9 kes positif telah dikesan. Kluster yang keempat ialah kluster Pintu Geng. Kluster ini melibatkan daerah Kota Baru di Kelantan iaitu kluster komuniti. Kes indeks by kluster ini iaitu kes ke 101,557 telah dilaporkan positif pada 25 Disember melalui saringan individu bergejala. Sehingga 28 Disember sejumlah 130 individu telah disaring di mana 21 kes telah dikesan positif. Kluster yang terakhir adalah kluster Putra 15. Kluster tempat kerja ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 103,898 telah dilaporkan positif pada 26 Disember melalui saringan individu bergejala. Sehingga 28 Disember 2020 sejumlah 31 individu telah disaring di mana 8 kes telah dikesan positif. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Elakkan 3S iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W iaitu amalan wash, wear dan warn. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada WHO. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya akan dilaksanakan. Seterusnya diperhatikan kepada modeling kes seharian COVID-19 dan ramalan kes dari 12 September sehingga 31 Disember 2020. Semalam kes yang dilaporkan adalah 1,196 iaitu kadar keboleh jangkitan RT ataupun R0 adalah 1.06. Hari ini kes yang dilaporkan adalah 1,594, masih di bawah RT ataupun R0 1.1 iaitu jangkaan kes untuk 1.1 ialah 1,814. Kita masih bertahan iaitu RT ataupun R0 lebih kurang 1. Dan matlamat utama kita ialah untuk menurunkan R0 ini kepada 0.5 ataupun 0.4, barulah kita dapat melandaikan lengkuk. Laporan penggembara dan pemasautin tetap Malaysia yang pulang luar negara dari 3 April sehingga 2020 sehingga 28 Disember 2020 adalah sejumlah 1,483 kes. Pada hari ini ada 3 kes import iaitu masing-masing 1 kes pulang dari Indonesia, Jordan dan juga Kongo. Daripada sejumlah 489 kluster yang telah dilaporkan setakat ini, 275 kluster telah pun tamat tempoh pemantauan untuk 28 hari termasuk 4 kluster pada hari ini. Kluster yang pertama yang telah tamat ialah kluster Tamar iaitu di Petaling, Selangor melibatkan 20 kes, semua bukan warga negara dan tiada kes kematian. Kluster yang kedua adalah kluster Intan di Pulau Pinang dan juga di Kedah melibatkan 207 kes iaitu 125 warga negara dan 82 bukan warga negara dan tiada kes kematian. Kluster yang ketiga ialah kluster Pusat Tahanan Sementara Tawau di Tawau, Sabah melibatkan 766 kes iaitu 19 warga negara dan 747 bukan warga negara dan 3 kes kematian. Kluster yang terakhir ialah kluster Putra 18 melibatkan 23 kes semuanya warga negara Malaysia dan 1 kes kematian. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 28 Disember 2020 adalah sejumlah 214 kluster termasuk 5 kluster baru yang dilaporkan pada hari ini. Daripada sejumlah 214 kluster, 54 kluster aktif ada pertambahan kes dan 160 kluster aktif tiada pertambahan kes.
Kita mula dengan kluster yang pertama ialah kluster hentian. Masih ada pertambahan kes baru iaitu 261. Jumlah kes ialah 2,247 dan jumlah yang telah disaring adalah 12,654. Seterusnya adalah kluster penjara Jalan Harapan iaitu penjara Sungai Buloh. Kluster yang telah pertambahan ialah 42 kes baru dan jumlah kes ialah 2,074 dan mereka yang telah disaring adalah 5,144. Kluster yang ketiga ialah kluster Ceram. Ada pertambahan 40 kes, jumlah kes adalah 813, jumlah yang disaring adalah 3,367. Seterusnya kluster Bakti ada pertambahan 34 kes, jumlah kes setakat ini adalah 1,068, jumlah yang disaring 1,848. Kluster Tapak Bina Daman Lela masih ada pertambahan 33 kes, jumlah kes adalah 2,719, jumlah yang disaring adalah 4,463. Kluster Tapak Bina Muda ada pertambahan 24 kes, jumlah kes 856 dan jumlah yang disaring adalah 4,372. Kluster Sungai Burung ada pertambahan 24 kes, jumlah kes 81, jumlah yang disaring 207. Kluster Tapak Bina Pelangi di Kepong masih ada pertambahan 20 kes, jumlah kes 49, jumlah yang disaring 142. Kluster Suruling masih ada pertambahan 19 kes, jumlah yang disaring 2,078 dan jumlah kes positif, jumlah yang disaring adalah 2,981, jumlah yang kes positif adalah 2,078. Kluster Persiaran Haid masih ada pertambahan 19 kes, dan jumlah kes adalah 74, jumlah yang disaring adalah 213. Seterusnya adalah kluster Tapak Bina Jalan Panah di Lembah Pantai Kuala Lumpur. Masih ada pertambahan 19 kes, jumlah kes 40, jumlah yang disaring 1,019. Kluster Tapak Bina Permai di Lembah Pantai juga ada pertambahan 14 kes, jumlah kes 245, jumlah yang disaring 1,088. Kluster Tampoi Jaya di Johor Bahru ada pertambahan 12 kes, jumlah kes 359 dan jumlah yang disaring 989. Kluster Beringin masih ada pertambahan 10 kes, jumlah kes 606 dan jumlah yang disaring setakat ini adalah 16,059. Kluster Batu 39 di Pontian masih ada pertambahan 9 kes, jumlah kes 72 dan jumlah yang disaring 431. Kluster Pintu Geng iaitu kluster baru di Kota Baru ada pertambahan 9 kes, jumlah kes 21 yang disaring 130. Kluster Sungai Putus ada pertambahan 8 kes, jumlah kes ialah 1,005, jumlah yang disaring adalah 2,015. Kluster Sugut di Papar dan Penampang Sabah ada pertambahan 8 kes, jumlah kes 47 dan jumlah yang disaring 289. Kluster Teratai masih ada pertambahan 7 kes, jumlah kes setakat ini adalah 6,055, jumlah yang disaring setakat ini adalah 9,063. Kluster-kluster aktif yang lain boleh dirujuk pada lampiran dalam kenyataan media. Seterusnya dimaklumkan laporan kapasiti harian 63 makmal COVID-19 di seluruh negara yang menjalankan RT-PCR pada 27 Disember adalah sejumlah 59,555. Semalam kita berjaya menjalankan 19,794 ujian RT-PCR bersama dengan 33%. Juga dimaklumkan laporan kapasiti harian 4 makmal COVID-19 di negeri Sabah yang menjalankan ujian RT-PCR pada 27 Disember adalah sejumlah 2,750. Semalam negeri Sabah berjaya menjalankan 1,758 ujian RT-PCR bersama dengan 64%. Seterusnya laporan sampel ujian RT-PCR dari negeri Sabah dan Labuan yang dihantar ke Semenanjung melalui TUDM dan pos laju dari 15 Oktober hingga 27 Disember adalah sejumlah 95,592 sampel, iaitu di negeri Sabah ialah 69,523 sampel dan wilayah Persekutuan Labuan ialah 26,069 sampel. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RT-K antigen untuk seluruh negara setakat 27 Disember adalah sejumlah 816,876 ujian RT-K antigen. Daripada jumlah tersebut, 15,884 adalah positif COVID-19 iaitu bersama dengan 1.9%.
Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen untuk negeri Sabah saja setakat 27 Disember adalah sejumlah 281,352 ujian. Daripada jumlah tersebut, 10,937 ujian adalah positif, iaitu bersamaan dengan 3.9%. Jadi pada kesimpulan pada hari ini, 1,594 kes telah dilaporkan dengan 3 kes kematian, 3 kes import dan 5 kluster baru dan 4 kluster telah tamat tempoh pemantauan dan pengawasan untuk 28 hari. Saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Tan Sri, my first question, looking at the number of daily cases with over 20,000 active cases, what is our breaking point and what is the current bed occupancy rate? And based on your projection, when can we expect better days given our current situation? And secondly, we'd like to know if you're aware of a WhatsApp of a list of COVID cases in different areas. Okay, yes, we can actually check through MySejahtera, but what is your advice to the public when receiving such information from unofficial sources? Thank you. All right, thank you. I think there's a lot of questions with regards to in terms of the capacity of a PKRC. I made a statement that there's a delay in terms of transferring patients from the home to the hospital. The capacity, our capacity at the moment, screening hospital 120, treating hospital 50, total lab that we have 63 with a capacity of 59,555 for RT-PCR. And in terms of RTK antigen, we have a procure by SOCSO, for example, we have got more than 1 million test kits now to do the testing. And hospital beds available, 6,555 beds. Low risk quarantine center, 22,145 beds. ICU beds, 474. Ventilators, 1,581. Total beds, hospital, ICU and PKRC, 28,674. And nationwide, if you look into our cumulative data for COVID-19, we have 3,046 patients at the moment. That means 50% capacity has been filled. And for ICU, at the moment we have 184 patients and 39% has been filled. And for ventilated patient, 53 patients intubated so far. And PKRC at the moment 8,112 patients, 37%. But our challenge is our policy remains the same, that positive patient will be quarantined at the PKRC or hospital. But more importantly, if we look into category 3, 4 and 5, initially the percentage is about 7%. So we have seen an increase to about 11%. So 89% to 90% still category 1 and 2, which mean asymptomatic or mild symptoms. So our policy is to place them in our PKRC. But there's a delay in terms of implementation to transfer them to the hospital. So those, because of the delay, may take a day or two, or even longer because of the increased workload. So we advise those who are been detected positive to remain at home. Make sure you put on a mask and confine yourself at home. And also try to isolate yourself from your family members and etc. because there's a possibility of infection. The infectivity period is 3 days before you have symptoms and 7 days after you have symptoms. So all in all, about a week. So we take the policy of treating patients for 10 days in our PKRC or hospital. So that's the infectivity. That's advice from Ministry of Health to those who are positive. So, but stay in touch with our district health department so that we know where you are and make sure that you follow the instructions that we given. Remain at home until we come and fetch you. Pick you up from the home to the hospital. The WhatsApp, doctor. WhatsApp group, I mean, look into the MySejahtera, so the location. Sometimes you are in a location, there are cases around. More importantly is you have to adhere to our SOP, put on a mask, continue to have a safe distance with others at least 1 meter,
and wash your hands frequently, and avoid crowded places, avoid confines and poorly ventilated places, as well as make sure you are able to practice this and stay and avoid close conversation as well. So this is, we call it a switch cheese approach, using the 6 criteria, and then you can actually perhaps break the transmission in the community. Sorry, Doctor. Back to the first questions. Do we know how many patients are actually still waiting to be transported to the hospital based on your info from the District of Health? Thanks. So because this is a moving target, so it's difficult for us to quantify, but mainly in Klang Valley, because the congestion now, the cases from Selangor as well as Kuala Lumpur, so we feel that there's actually a delay. I think I get reports from those patients text me and etc. So, but we are trying to increase our capacity in MyAIDS, for example. We started phase 1, 3,000 beds, and now we have a capacity of more than 6,000 plus, 6,139, but we are increasing to 6,300. Then phase 3, another 3,700. All in all will be about 10,000 beds. That is only for Pati and Padi. But more importantly, we are also using Pusat Kawalan Kusta Negara in Sungai Buloh, our Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia, as well as the Maternity Hospital Kuala Lumpur, for us to manage the locals. So I think we isolate the locals, the Pati and Padi from our local. So there will be a bit of delay in terms of transferring patients from home to the hospital. Okay, ada soalan ni? Good evening, Dr. Hisham. Thank you for explaining about the bed capacity, but I just wanted to know, to just zoom in on Klang Valley, as you mentioned, that is where the problem is, that is where we have a delay. In the 2 COVID hospitals in the Klang Valley, which is a Hospital Sungai Buloh and HKL, are we actually at full capacity, or what is the issue? Because I think there's some concern about that, whether we have actually passed the healthcare capacity line in Klang Valley. That's the first question. And now that you have, there's this, is this a new policy with the home quarantine for the asymptomatic cases until, the ambulance comes? I think there has been some calls for a more specific SOP, because it's the first time, I think, in Peninsula at least, that we see positive cases actually not being sent to the hospital straight away, but, kept at home. So, is there some specific SOPs about that? Okay, looking into our beds, Selangor for hospital beds at the moment, occupancy is at 81%. For PKRC is at 58%. So Pusat Kawalan Kusta Negara, we have 543 patients at the moment. Our capacity is 645. So occupancy is 84%. Institut Latihan Kementerian Kesihatan Sungai Buloh, our capacity is 2,700. Now occupied is 1,918, say 71%. So MyAIDS, we have 6,640. Occupancy now is rate 3,333. So total, we still have the capacity, but the delay now is actually to transfer the patient from the home to the hospital. So we advise those who are positive to remain at home, and confine themselves and wait until our district state hospitals come and fetch them and then to pick them up to the hospital. So for Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur, HKL, we have 648 beds. Occupancy is 339. So we still, so total is 52%. And we still have 230 beds in the hospital rehab Ceras. So our capacity is still there. But certainly we have not changed our policy. Dasar kita masih sama, iaitu akan kuarantinkan pesakit-pesakit yang positif di PKRC ataupun di hospital. Tetapi kita sedang mempertimbangkan, iaitu sama ada boleh tak kita kuarantinkan pesakit yang positif di rumah. Kalau kita nak laksanakan, iaitu ada beberapa kriteria yang kita kena patuhi. Yang pertama, kita kena lihat ataupun nilai
iaitu kesesuaian rumah dan juga bilik dan bilik air dan sebagainya. Yang kedua iaitu kita kena lihat juga kepada health assessment tool dan bagaimana petugas-petugas kita dapat memantau kesihatan seseorang tu di rumah. Jadi kita melihat kepada kemungkinan, tetapi kita tak berubah dasar lagi, iaitu kita kuarantinkan mereka yang positif di hospital ataupun PKRC. Kita juga melihat kepada kemungkinan peningkatan kes dan menggunakan asrama, majikan dan sebagainya untuk kita menggunakan sebagai tempat kuarantin. Dan kita dah laksanakan, iaitu menggunakan Akta 342, iaitu Seksyen 11(3)C, di mana kita menggunakan asrama untuk kuarantinkan kes yang positif tahap 1 dan kes yang positif tahap 2 yang ada gejala ringan, iaitu kita menggunakan ketika kita menjalankan kawalan untuk kluster teratai. Jadi kita menggunakan asrama Blok A dan Blok B untuk kita menggunakan pakai. Jadi ini satu kemungkinan yang kita boleh guna pakai untuk mengurangkan kesesakan di MAIPS contohnya. Tetapi majikan ada, iaitu penempatan ataupun kesesuaian dalam melaksanakan ataupun penginapan yang dihaskan untuk pekerja-pekerja mereka. Jadi ini dapat kita pertimbangkan. Tapi setakat ini kemampuan total kemampuan keseluruhan untuk hospital di Selangor adalah 59%. Jadi kita masih ada keupayaan untuk menerima pesakit. Tetapi ada kelewatan itu untuk memindahkan pesakit daripada rumah ke hospital. Jadi nasihat kita kepada pesakit yang positif yang sedang menunggu pusat pejabat kesihatan daerah untuk memindahkan mereka ke hospital, kekal di rumah, pastikan pengasingan berlaku di rumah dan pakai penutup muka, dan juga pastikan tak bergaul ataupun bercampur dengan ahli keluarga yang lain, kerana ini boleh menyebabkan jangkitan. Jadi tunggu sehingga pejabat kesihatan daerah datang untuk memindahkan pesakit ke hospital. Just a follow up on that. Can we know why there is a delay? Kenapa ada kelewatan in transferring patients, especially in Klang Valley? Thank you. Kelewatan berlaku sebab peningkatan pesakit-pesakit yang positif telah dikesan, iaitu bila peningkatan pesakit, jadi mungkin dari segi logistik untuk menghantar pesakit daripada rumah kepada hospital. Tadi tumpuan kita yang utama ialah kita melihat pada kumpulan. Katalah dari kumpulan pekerja asing, warga asing contohnya, itu kita boleh hantar bas dan sebagainya untuk melihat pada kumpulan tersebut dan pindahkan mereka ke MAIPS. Tetapi untuk individu satu-satu kawasan, jadi mungkin mengambil masa untuk kita memindahkan mereka daripada rumah ke pusat kuarantin. Dan pusat kuarantin ialah di Selangor ialah ILKKM ataupun PKKN, ataupun kalau di Selangor, di Kuala Lumpur ialah di HKL dan juga HRC. Ini tempat-tempat yang telah dikenal pasti. Keupayaan masih ada lagi untuk menampung pesakit, tetapi kita lihat kepada logistik untuk memindahkan mereka daripada rumah ke hospital. Jadi ada kelewatan dari segi situ, dan kita nasihatkan mereka yang menunggu untuk bersabar dan juga asingkan diri mereka daripada ahli keluarga, dan juga berhubung dengan PKD, sentiasa berhubung dengan PKD untuk mendapat maklumat yang terkini. Assalamualaikum Tan Sri. Salam. Ada satu soalan di sini Tan Sri. Jadi Malaysia merekodkan kes pertama COVID-19 pada penghujung Januari lalu, dan hampir setahun negara dilanda pandemik ini, boleh dilihat masih belum ada tanda-tanda kita menang meskipun pernah 3 kali kita mencatatkan sifar kes penularan tempatan. Justru apakah pengajaran dan pengalaman yang dipelajari di situ, dan apakah strategi baru KKM untuk memerangi COVID-19 pada 2021? Terima kasih atas soalan tersebut. Jadi dalam tempoh setahun kita banyak belajar untuk
mengawal dan juga mencegah penyakit COVID-19 ni. Jadi pada permulaan ada peningkatan kes dan kita telah pun berjaya, iaitu kita menggunakan kaedah PKP dan kita berjaya melandaikan lengkok dan juga kes-kes itu semakin berkurangan sehingga 16 Julai 2020 kes sifar telah dilaporkan 3 hari berturut-turut. Dan apabila kes sifar telah dilaporkan, saya amat bimbang ketika itu kerana mungkin rakyat akan rasa alpa dan juga ambil mudah dan kes-kes akan meningkat. Dan pada bulan Ogos saya telah pun memperingatkan, iaitu kita jangkakan kes akan meningkat pada bulan Disember, iaitu mungkin yang pertama ialah mutasi virus tersebut. Hari ini kita dapati kita ada 2 mutasi di negara kita, iaitu D614G dan juga A701V, dan juga sekarang mutasi telah dikesan di United Kingdom. Yang kedua ialah kita lihat kes jangkitan itu semakin berlaku di negara lain pun, iaitu ketika musim sejuk, dan ada kemungkinan akan meningkat di negara kita. Yang paling penting ialah kepatuhan kepada SOP. Jadi kalau rakyat Malaysia boleh patuh kepada SOP, itulah kita mungkin boleh membendung penularan jangkitan COVID-19. Tetapi dari pelajaran kita daripada kita lihat pada pengalaman kita melaksanakan PKP berjaya dari segi keseluruh kesihatan, tetapi impak ekonomi yang amat tinggi sekali. Jadi bila gelombang ketiga, memang Kementerian Kesihatan kalau boleh kita nak gunakan PKP, tetapi sebab impak ekonomi yang tinggi, kita melaksanakan PKPB bersyarat. Dan PKPB bersyarat telah pun berjaya. Kalau kita tak laksanakan PKPB bersyarat, kita jangkakan modeling kita ada 4 juta penduduk Malaysia akan dijangkiti. Dan hari ini kita lihat lebih kurang 106,000 kes telah dilaporkan. Jadi yang tu yang pertama. Yang kedua sekarang ni kita juga imbangkan, iaitu dari segi life and livelihood kedua-dua ni. Jadi mungkin kerajaan telah beri sedikit kelonggaran untuk kita, tetapi ambillah peluang kelonggaran ini untuk pematuhan yang tinggi. Jadi kita syorkan untuk setiap individu untuk patuh kepada SOP. Kalau kita patuh kepada SOP menggunakan kaedah ataupun model Swiss cheese, iaitu 6 kriteria yang diguna pakai, kita boleh putuskan penularan jangkitan COVID-19. Tetapi masalah dia ialah kalau tidak ada kepatuhan. Inilah masalah dia. Kalau tidak ada kepatuhan, maka penularan akan berlaku. Setakat ini sejak 7 Disember sehingga 28 Disember, tempoh 3 minggu kita lihat, kita masih bertahan, iaitu keboleh jangkitan masih bertahan dengan kadar 1.0. Jadi sekarang ini mungkin tindakan yang seterusnya yang kita akan jalankan ialah untuk melindungi, iaitu kumpulan yang rentan, melindungi iaitu mukim, melindungi ataupun daerah dan juga negeri. Contohnya negeri Sarawak, contohnya sekarang ini. Negeri Sarawak telah mencapai satu R0 ataupun RT yang amat berangsangkan, iaitu lebih kurang pada 0.4, dan kes-kes terkawal. Dan mereka yang balik untuk Christmas, orang Sarawak yang balik ke Christmas ataupun cuti, mereka kena patuh, iaitu dengan kuarantin tempoh 10 hari. Dan ini kawalan yang telah diperkenalkan di negeri Sarawak, dan juga dia memperketatkan kawalan sepadan daripada jalan-jalan tikus daripada mereka yang daripada luar negara ataupun dari Indonesia atau yang menyeberang. Jadi kalau mereka melindungi negeri mereka, jadi inilah satu kaedah yang terbaik yang kita rasa dalam komuniti tersebut, jadi jangkitan tidak berlaku. Jadi sekarang ni bukan hanya negeri Sarawak, mungkin negeri Perlis adalah negeri contohnya. Hari ini kita lihat jangkitan negeri Perlis kurang pada 50 kes jumlah kumulatif untuk tempoh setahun. Dan negeri Perlis kalau boleh mempertahankan iaitu jangkitan, iaitu pastikan iaitu memperketatkan kawalan sepadan, dan mereka yang daripada luar masuk ke negeri Perlis harus disaring dan sebagainya. Hari ini negeri Terengganu melaksanakan mereka yang balik ke negeri Terengganu daripada zon merah, kita memberikan ujian COVID-19 dengan percuma.
Jadi ini dapat juga mengambil tindakan-tindakan positif. Negeri Kelantan juga, mereka yang kembali ke negeri Kelantan, pastikan mereka juga duduk di rumah dan juga dipakaikan gelang pink dan juga gelang hijau yang telah dilaksanakan. Jadi kita melihat kepada bagaimana kita boleh melindungi negeri-negeri yang hijau contohnya. Jadi inilah keadaan yang kita lihat. Tapi yang pastinya kalau kita nak putuskan jangkitan COVID-19 dalam negara kita, kalau semua boleh patuh pada SOP, maka kita boleh dalam tempoh 2 minggu, 3 minggu kita boleh menurunkan jumlah kes-kes yang positif. Okay, kalau tak ada lagi soalan, sekali lagi saya ingin mengingatkan diri saya sendiri dan juga orang ramai untuk kita patuh kepada SOP. Kalau tak ada urusan penting di luar, pastikan kita duduk di rumah, tempat yang paling selamat sekali. Tapi kalau kita terpaksa untuk keluar daripada rumah, kita perlu dan mesti patuh pada SOP supaya kita boleh elakkan daripada dijangkiti. Kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita kena jaga masyarakat dan juga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.